Assalamualaikum dan selamat pagi keluarga Malaysia. Saya Abang Muaz Abang Abdul Samad bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak, edisi Jumaat 10 Jun. Sarawak mengalu-alukan kerjasama syarikat dari negara Republik Korea untuk menurutkan potensi bagi perolehan penggunaan dan simpanan karbon CCUS dalam pengeluaran bahan api penerbangan alternatif seperti bahan api penerbangan mampan SAF. Prima Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari menjelaskan pada persidangan Dewan Undangan Negeri baru-baru ini, Kerajaan Sarawak telah meluluskan Rang Undang-Undang Kanun Tanah Pindaan 2022 yang membolehkan Sarawak membangunkan CCUS sebaik baik sebagai teknologi mitigasi yang boleh dibangunkan serta sebagai ekonomi rendah karbon. Datuk Upah Tinggi Tan Sri Abang Johari berkata, Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak, SEDC juga bekerjasama dengan Airbus dan Rolls-Royce menerusi Pusat Inovasi Aerospace Malaysia, AMIC, untuk menjalankan penyelidikan dan pembangunan hidrogen hijau dan sel bahan api sebagai bahan api penemangan pada masa depan. Beliau berkata, Projek Perintis ini merupakan satu langkah kehadapan bagi Sarawak untuk menghasilkan bahan api penerbangan alternatif seperti SAF yang boleh menjadi kunci kepada perjalanan udara yang mampan dalam peralihan kepada bahan api karbon rendah dan pengurangan karbon industri penerbangan. Premier Sarawak itu berkata, negeri tersebut dan Korea menjalin hubungan yang baik sejak 1970-an dan negara tersebut menjadi pengimport ketiga terbesar gas asli cair Sarawak selepas Jepun dan China melibatkan 4.9 juta tan metrik pada 2020 dengan nilai 5.9 bilion ringgit. Perniagaan ini juga katanya menyaksikan Sarawak memberikan kontrak bernilai 1.07 bilion dolar Amerika kepada Samsung Engineering Company Limited dari Korea Selatan untuk mengindahkan khidmat pelesenan, kejuruteraan, pemerolehan, pembinaan dan pengoperasian projek Metano Sarawak di Tanjung Kidurong di Bintulu. Beliau mengatakan demikian dalam ucap tamanya pada Majlis Pelancaran Forum Perniagaan Tenaga Sarawak Korea 2022 di Kuching semalam. Bahagian betul mempunyai banyak potensi untuk ditawarkan kepada sektor pelancongan dan sedang menunggu untuk diterokai. Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugah Embas berkata, sudah tiba masanya untuk semua potensi berkenaan dikenal pasti, dibangun dan dipromosikan. Beliau mengambil contoh Bukit Sado yang merupakan tapak kubu legenda pahlawan Iban Sarawak iaitu Rentap sebagai salah satu potensi sedemikian. Jelasnya, kerajaan negeri telah meluluskan sejumlah 15.9 juta ringgit bulan lepas untuk membina replika kubu Rentap bersama kemudahan sokongan di Bukit Sado terbabit. Mengenai produk potensi lain, Dato' Ahmad Douglas memberitahu, ini termasuk beberapa rumah panjang tradisional, budaya dan tradisi wanawani masyarakat Iban, selain pelbagai program pemeliharaan sungai dan ikan atau lebih dikenali sebagai sistem tagang, serta kampung Melayu di Sepau yang menawarkan program inap desa. Beliau menyatakan demikian ketika merasmikan mesyuarat jawatan kuasa penasihat perindustrian politeknik Metro Betong di Kuching. Bagi tujuan tersebut, Dato' Ahmad Douglas menzahirkan harapan kepada Lembaga Pelancongan Sarawak untuk mem Bantu dalam mengenal pasti dan memberi cadangan tentang cara terbaik bagi membangunkan dan mempromosikan potensi yang ada di bahagian itu. Menurutnya, beliau dan ahli Dewan Undangan Negeri Laya, Dato' Jeral Rentap Jabu, akan memberikan sokongan penuh kepada usaha terbabit. Satu usul berkaitan kepimpinan wanita dalam bidang politik akan dibentangkan dalam mesyuarat agung tri tahunan Parti Pesaka Bumi Putera PBB ke-15 yang akan diadakan minggu hadapan. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah memberitahu dari segi perlembagaannya ia merupakan masa yang sesuai untuk memberikan satu nafas baharu kepada peranan wanita dalam majlis tertinggi parti itu ujar Datuk Seri Fatimah sekiranya dibandingkan dengan semenanjung Malaysia skor indeks bagi kepimpinan wanita dalam politik di Sarawak masih rendah dan perlu diberi perhatian beliau menjelaskan usul tersebut bagi membolehkan lebih ramai wanita di dalam bidang politik termasuk menjadi wakil rakyat Beliau berkata demikian dalam seminar dan majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU di antara kementerian yang diwakili setiausaha tetap kementerian, Datu Dr. Hajah Rashidah Bulhasan dan pengerusi Yayasan Kepimpinan Wanita WLF Dato Dr. Hafsa Hashim di Kuching. Dalam pada itu, beliau memberitahu bahawa MOU tersebut adalah untuk mewujudkan pangkalan data pemimpin wanita yang berpotensi di Sarawak sebagai ejen perubahan, mempengaruhi dan memberi inspirasi kepada anak muda Sarawak. Tambahnya pelbagai program juga dapat dilaksanakan secara berterusan di dalam pembinaan kapasiti kepimpinan untuk pemimpin wanita muda Sarawak yang dikenal pasti bersama oleh Kementerian dan WLF Bye. latihan mencari dan menyelamat gua si Sarex, pasukan khas pertahanan awam PASPA yang bermula Isnin lalu merupakan latihan tahunan PASPA berkonsepkan latihan menyelamat di gua dengan insiden-insiden yang dijangka berlaku dan teknik-teknik menyelamat. Ketua Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Aminur Rahim Muhammad berkata, latihan tersebut menjurus kepada latihan penyelamat di gua dengan sistem operasi penyelamatan menggunakan tali. Aminur Rahim menjelaskan ilmu kemahiran perlu sentiasa dipertingkatkan dengan disokong penggunaan teknologi terkini merupakan elemen penting kejayaan pasukan itu dalam keadaan sifat bencana yang dinamik dan kompleks. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis perasmian penutupan Cave Search and Rescue (CSARex) sarex di Guanyah Miri. Di samping itu, Latihan tersebut dirangka untuk menguji kebolehan individu dari aspek ketahanan fizikal dan mental yang melibatkan pasukan Ranger Sarawak dalam latihan pada kali ini. Ini pertama kali kami terlibat di gua ini, ya. So cabaran dia kalau ikutkan uh, dari segi bentuk muka bumi dan juga situasi sekitar yang berlaku. Uh, mungkin dari segi batu batunya yang tajam, keadaan uh, muka bumi yang licin dan kawasan uh, batunya yang uh, jadi dengan adanya kerjasama dengan SFC ini, kita nampak bahawa keperluan itu sangat ketara dan kita perlu latihan sebegini yang lebih kerap bagi memastikan kawasan ini dan juga kawasan pelancongan lebih selamat dan juga kita harap apa-apa berlaku dapat ditangani dengan baik. Ini adalah satu tahap lagi. Dari segi uh, pengurusan taman dan juga kawasan-kawasan seperti niah ini sebab ini bersiap sedia bukan sahaja ranger kami orang, tetapi orang awam sebab kalau ada apa-apa yang berlaku di sini uh, ranger kami tak banyak tak ramai dan ranger ini dengan pengalaman dia dengan orang awam dengan pengalaman dia boleh react dengan cepat supaya kita dapat uh, dapat uh, tolong siapa yang susah. Seramai 24 orang PASPA dan 16 orang pasukan Ranger Sarawak terlibat dalam latihan tersebut. Isteri Premier Sarawak, Puan Sri Dato' Amar Jumaaini Tun Tuanku Bujang, mengetuai delegasi Sarawak melakukan kunjungan hormat ke atas isteri yang di Pertua Negeri Sabah, Tuh Puan Dato' Sri Panglima Dr. Hajah Norlida Tan Sri Dato' R.M. Jasni di Istana Sri Kinabalu, Sabah semalam. Menurut hantaran di laman Facebook rasmi Premier Sarawak iaitu Sarawakku, kunjungan hormat itu antara lain merupakan kunjungan mesra di samping membincangkan perkembangan industri tekstil songket dan keringkam di Sarawak. Ini termasuk berkaitan dengan kepentingan memelihara dan memulihara warisan makanan dan tekstil agar warisan tradisi ini maju seiring dengan pembangunan yang inklusif dan menjangkau pencapaian bersifat komprehensif sejajar dengan perkembangan pesat ekonomi digital. Kunjungan hormat berikut berlangsung selama sejam sebelum beredar ke Dewan Perera Istana Seri Kinabalu untuk santapan tengah hari. Turut menyertai rombongan berkenaan ialah Timbalan Menteri di Jabatan Premier, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan, Datuk Syarifah Hasidah Said Aman Ghazali dan Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Operasi Datu Dr. Sabariah Putit. Persatuan Taekwondo Negeri Sarawak yang diketuai Presidennya Azizul Anwar Pihin Sri Adnan melakukan kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak Tan Sri Abang Jari Tun Oping di Wisma Bapa Malaysia semalam. Menurut Azizul Anwar, kunjungan hormat itu bertujuan untuk menjemput Premier Sarawak bagi menyempurnakan kejohanan Taekwondo Antarabangsa WTF Piala Borneo Premier Sarawak yang akan berlangsung Ogos ini. Azizul Anwar menjelaskan, kejohanan di tahunan itu akan melibatkan lebih seribu peserta daripada 20 buah negara, terutamanya di rantau Asia seperti Thailand, Indonesia dan Filipina. Anjuran ini adalah lebih kepada friendship dan semangat kawan, setia kawan antara negara-negara dan bukanlah bukanlah terlalu kompetitiflah kita boleh katakan tetapi alhamdulillah semenjak penganjuran daripada 10 lebih 10 tahun yang lepas kita memang sentiasa mendapat participation yang tinggi tambahnya penganjuran kejohanan tersebut turut mendapat sokongan daripada Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan serta Kementerian Belia Sukan dan penggunaan usahawan untuk dipromosikan sebagai produk pelancongan sukan. Kejohanan Taekwondo Antarabangsa WTF Piala Borneo Premier Sarawak akan berlangsung di Stadium Perpaduan di Petrajaya bermula 19 hingga 21 Ogos. Sekian berita pagi Sarawak edisi Jumaat 10 Jun. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.